بسم الله الرحمن الرحيم لا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين أمين تلا بركاته إمام العلامة الشيخ عبد القادر الجيلاني Semoga Allah Ta'ala merahmatinya Dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya Jauhkan hawa nafsu Wahai gulam Tinggalkanlah hawa nafsu Jadikan dirimu umpama sekeping tanah yang diinjak-injak oleh tapak kaki orang Semacam tanah di bawah kaki mereka Allah Ta'ala berfirman Yukhijul hayya minal mayiti wa yukhijul mayita minal hayi. Dialah yang mengeluarkan yang hidup dari yang mati. Dan mengeluarkan yang mati dari yang hidup. Dia telah mengeluarkan Nabi Ibrahim AS. Dari kedua ibu bapanya yang mati dalam kekufuran. Orang mukmin itu hidup. Dan orang kafir itu mati. Orang yang mengesahkan Allah itu hidup dan orang musyrik itu malah mati. Sebab itulah Allah Ta'ala telah mengatakan pada setengah-setengah bicaranya, iaitu firmannya, makhluk yang pertama-tama mati ialah Iblis. Ia ini dia telah menderhakaiku lalu dia mati lantaran maksiatnya terhadapku itu. Ingatlah, kita sekarang berada di akhir zaman pasar nifak telah muncul dan pasar dusta pun sama. Oleh itu awas kamu. Jangan sampai kamu duduk-duduk dengan orang-orang munafik. Dengan para pendusta yang dajjal. Celaka engkau. Engkau tidak sedar bahawa jiwamu telah menjadi munafik. Pendusta, kafir, penderhaka dan musyrik. Bagaimana engkau sanggup duduk bersama-samanya? Tentangilah dia dan jangan sekali-kali mahu mengikut mengikutkan kehendaknya. Jangan biarkan dia bebas. Tetapi penjarakan dia. Dan jalankan haknya yang wajib ditanggungnya. Dan tekan dia dengan bermujahadah. Adapun hawa nafsumu itu. Hendaklah engkau menungganginya. Dan jangan biar dia menunggangimu. Kerana dia umpama bayi yang masih belum ada akal lagi. Bagaimana engkau mahu belajar dari bayi yang kecil dan ikut telunjuknya? Adapun syaitan itu, bukankah dia itu musuhmu dan musuh bapamu Adam AS? Bagaimana sampai engkau mahu bertenang kepadanya? Dan engkau mengikut telunjuknya? Padahal di antaramu dengannya ada tuntutan darah dan permusuhan yang lama. Yang patut engkau tidak merasa selamat bila ada bersamanya kerana dia telah meracuni bapamu dan ibumu Jika dia mendapat peluang, nescaya dia akan membunuhmu sebagaimana dia telah membunuh kedua bapa dan ibumu dahulu. Ingatlah, jadikan takwa itu senjatamu dan jadikan juga tauhid itu tauhid bagi Allah Azza wa Jalla. Murakabahmu terhadap Allah. Warakmu dalam khalwat. Benar diri dan memohon bantuan kepada Allah itu sebagai tenteramu. Dengan adanya senjata ini dan tentera ini, mereka akan mengalahkan syaitan itu. Mereka akan menghancurkan dan mematah-matahkan tentera syaitan. Yakinlah ini semua akan berlaku. Betapa tidak kerana Allah akan berada dengan kamu. Muslimin dan muslimat, selamat penonton yang dirahmati Allah sekalian. Masih lagi kita mendengar nasihat peringatan daripada Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Moga Allah Ta'ala merahmatinya Bila beliau membicarakan tentang penting meninggalkan hawa nafsu Dan kemudian perlu kita merendah diri kita Umpama tanah yang dipijak oleh orang Perkara pertama ialah meninggalkan hawa nafsu Hidup dengan hawa nafsu Berarti hidup dengan apa sahaja yang kita inginkan hidup dengan apa sahaja yang kita mahukan. Dan ini tidak akan berlaku. Kerana kita makhluk. Kita tak boleh hidup dengan apa yang kita inginkan. Tetapi kita hidup dengan apa yang Allah inginkan. Allah Ta'ala berfirman, وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللَّهُ Tidaklah kamu punya kehendak melainkan itu sebenarnya kehendak Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada kamu. Firman Allah Ta'ala fa'alul lima yurid. Allah melakukan apa yang dikehendakinya. Bila kita mengetahui kita bukan hidup dengan kehendak kita. Bahkan sewaktu kita wujud kat dunia pun bukan kehendak kita. Allah yang menciptakan kita. Dan Allah yang mentakdirkan kita lelaki atau perempuan. Kita Melayu, Cina, Iban atau Kadazan. Kita rendah, kita tinggi. Kita berjaya ataupun disebut sebagai tidak berjaya pada pandangan manusia. Semuanya itu dengan kehendak Allah. Bila kita cuba melawannya, maka kita akan merasa kecewa, putus asa. Dan kita akan sentiasa merasa lemah. Bila kita melihat bahawa hidup ini dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan kehendak diri kita, bukan kehendak hawa nafsu. Maka kita boleh hidup dengan tenang. Maka orang yang hidup dengan kehendak Allah pasti dia akan merendahkan diri. Umpama merendah diri seumpama tanah yang memberi manfaat. Mengeluarkan tumbuh-tumbuhan. Mengeluarkan hasil mahsul. Tempat manusia mendirikan rumah kediaman. Dan juga gedung-gedung perniagaan. Ia adalah tanah. Walau dipijak oleh orang. Walau diinjak-injak. Namun ia amat bermanfaat. Ia terus memberi manfaat. Di terus tempat berjalan manusia mengambil manfaat. Dia terus menjadi tempat kediaman mencari ketenangan dan kerihatan. Maka itulah umpama manusia. Kemudian Syekh Abdul Qadir menyebut, manusia yang sebenar ialah orang beriman yang hidup. Dan beliau membawa firman Allah Ta'ala, Yukhijul hayya minal mayyid. Dia yakni Allah yang mengeluarkan kamu hidup daripada yang mati. Wa yukhijul mayyita minal hayyid. Dan mengeluarkan daripada, mengeluarkan kematian daripada yang hidup. Maksud ayat ini ialah kata Syekh Abdul Qadir. Lihat kisah Nabi Allah Ibrahim. Ibrahim mukmin yang hidup. Yang lahir daripada dua makhluk yang mati. Ibu dan ayahnya yang tidak Islam, yang kafir. Artinya hidup kita nilainya ialah ketaatan kita pada Allah, keimanan kita pada Allah. Hidup tanpa iman, maka ini bukan hidup yang sebenar. Maka ini kematian sebelum kematian. Kerana itu makhluk yang pertama yang derhaka kepada Allah Iblis. Dia sudah mati. Bermula hari dia menderhaka kepada Allah Ta'ala. Maka apakah kita ingin hidup ataupun ingin mati? Kerana itu bila Nabi SAW menyatakan khairukum man ta'ala umruhu wa hasuna amalu. Sebaik-baik kamu yang panjang usia, yang baik amal kebaikan. Nilai umur kita ialah nilai ketaatan kita pada Allah. Bermula hidup kita dengan mendapat hidayah. Iman kita pada Allah. Dan bermula manfaat kebaikan hidup kita bila setiap umur-umur dan waktu kita digunakan untuk mentaatinya. Tapi kalau kita tidak mentaati Allah, kita sudah mati. Orang yang malas belajar sebagai contoh. Apa kata Imam Syafiq? Fakabbir alihi ar arba'an diwafati. Cukup. Kita pergi kat dia, kita takbir empat kali takbir, tanda dia sudah mati. Kerana orang yang tidak mau belajar dia telah mematikan dirinya. Orang yang tidak mau beramal pun sama. Dia mematikan dirinya. Kerana hidup ini untuk beramal. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku jadikan jin dan manusia melainkan untuk beribadat, yakni beramal kepadaku. Maka orang yang hidupnya mati, apakah yang mati itu punyai kekuatan punyai daya fikiran yang benar, yang betul? Tidak. Orang yang mati sama seperti orang yang tidur. Bukan lebih teruk pada itu. Hilang dia punya wa'i. Hilang dia punya apa yang kita sebut sebagai logiknya. Akalnya. Fikirannya. Kerana itu dia mula melakukan yang mungka-mungka walaupun perkara itu mendatangkan mudarat padanya. Berzina, minum arak, berjudi, rasuah, makan yang haram melakukan kesalahan demi kesalahan dosa noda dan lain-lain sebenarnya semuanya itu ialah perkara akan membawa kehancuran yang melampau kepada dirinya kerana itu tuan-tuan sekalian bila orang mukmin yang sebenar kita katakan mukmin yang hidup dia sentiasa hidup dengan ketaatannya pada Allah kerana itu kita diajar dari awal lagi kita nak tidur, kita nak bangun tidur. Kita baca bismikallahumma ahya wa amut. Dengan nama Allah aku hidup dan aku mati. Hidup aku untuk melakukan ketaatan pada Allah. Kalaupun aku mati, yang ini berhenti daripada melakukan kejahatan. Maka ini hidup dan mati kita. Kita bangun tidur, kita sebut Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatanak puji bagi Allah yang menghidupkan aku sesudah mematikan. Ia ini memberi peluang kembali untuk aku beramal. Kan hidup tanpa amal. Ialah kematian. Persis seperti tidur. Kan orang tidur tidak boleh beramal. Apatah lagi orang mati. Maka orang bukmi yang hidup itu sentiasa beramal dan sibuk. Kemudian Syekh mengingatkan kepada kita. Hati-hati zaman sekarang. Pasal munafik yang meriah. Pasal munafik yang meriah. Pasar kemaksiatan yang meriah. Pasar-pasar ketaatan. Pasar-pasar kebaikan. Mula muram. Ada ujian yang melandanya. Tetapi pasar-pasar munafik terus meriah. Ramai orang yang nak ke pasar tersebut. Di mana bila kita lihat pasar hari ini. Tempat mereka melampiaskan hawa nafsu keinginan-keinginan mereka kehendak-kehendak mereka walau bertentangan dengan perintah Allah Subhanahu wa taala tetapi bila kita sibuk berada di pasar munafik kemudian duduk dengan orang-orang munafik para pendusta maka kita juga akan jadi seperti mereka Maka kata Syahabdu Qadir, tidakkah kamu melihat bagaimana diri kamu sudah menjadi sebahagian daripada mereka? sebahagian daripada orang munafik, sebahagian daripada orang musyrik, sebahagian daripada penderhaka, sebahagian daripada orang kafir. Apa maksud Syekh? Bila dikatakan kita bila dah seronok dengan pasal munafik, kita jadi sebagai macam orang munafik, macam orang kafir, macam orang musyrik. Maknanya tuan-tuan sekalian, kehidupan kita mula dipengaruhi oleh mereka. Cara berfikir, cara bercakap, cara bertindak, cara hidup kita, semuanya cara orang kafir. Benar kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, la tattaba'una sunana man kana shibran bi shibrin wa zira'in bi hatta law dakhalu fi juhri dabbin lattaba'tumuhum kila ya rasulullah al yahud wa nasara qala faman kamu akan mengikut jejak langkah mereka sedikit demi sedikit kemudian menjadi lebih banyak sehingga kalau mereka masuk ke lubang biawak kamu akan mengikuti mereka Lalu para sahabat berkata, apakah orang Kristian dan orang Yahudi? Jawab baginda sallallahu alaihi wasallam siapa lagi? Tuan-tuan bila seorang mula seronok dengan pasal munafik, pasal fasik, akhirnya seluruh kehidupan orang fasik, orang munafik, orang kafir, orang, orang musyrik ada dalam diri dia. Maka tidak akan kita bimbang. Tuan-tuan cara makan kita mula ikut cara orang kafir makan. Cara kita berkahwin mula kita ikut cara orang kafir berkahwin cara bersukan kita mula kita ikut cara orang kafir bersukan. Lifestyle kita mula hidup cara orang kafir. Ya kita tidak kafir, tetapi mengikut cara orang kafir. Ya kita tidak musyrik, tapi mengikut cara orang musyrik. Kalau ini penyembah-penyembah berhala, penyembah-penyembah patung, kita juga terlibat dengan cara tersebut. Tanpa kita sedari. Dalam kita mengagungkan yang lain lebih daripada Allah Subhanahu wa taala kita lupa orang beriman itu sentiasa mengagungkan Allah dalam dirinya sentiasa ingat Allah tenangnya dengan ingat Allah ala bizikrillah tatmainul qulub wallazina amanu wa tatmainnu qulubuhum bizikrillah ala bizikrillah tatmainul qulub orang beriman itu tenangnya dengan ingat Allah Waktu disusah, susah, waktu dikepung dengan kesusahan, waktu dikepung dengan bahaya, dia akan berkata Allah. Kita tidak akan menyebut selain nama Allah Subhanahu Wa Taala. Ia sebaik-baik nama. Dan ialah ia maksud kita, ...ialah ia tujuan kita, ialah adalah redha kita. Kita akan memanggil dan menyuruh nama Allah. Kerana Allah sahaja mendengar waktu mana kita dalam kesukaran, kesusahan. Amman yujibul muttaa iza daa. Ah. Bukankah hanya Allah yang mendengar seruan orang-orang yang dalam kesempitan? Seruan orang-orang yang dalam kesusahan? Maka tiba-tiba tuan-tuan kita mula nak menyeru nama lain daripada Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan Allah mengajar kita wa alalla falyatawakkalul mu'minun. Maka kepada Allah maka hendaklah orang beriman itu bertawakal kepadanya. Dan ini adalah prinsip akidah kita maka jangan kita menjadi seperti orang musyrik memanggil nama-nama lain daripada Allah Subhanahu wa taala memanggil nama-nama yang tidak akan ataupun yang akan merendahkan kedudukan Allah Subhanahu wa taala dengan panggilan kita kita tak berkata Allah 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 Kan itu di, disebut dalam hadis man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhala al jannah siapa yang kesudahannya La ilaha illallah masuk syurga. Itu tidak ada tuhan melainkan Allah Subhanahu wa taala. Maka ini jiwa tauhid yang kita nak bawa. Tuan-tuan bila kita berkata perhatikan bagaimana kehidupan cara munafik ada dalam diri kita. Kehidupan orang kafir ada dalam diri kita. Kehidupan orang musyrik, perhatikan satu persatu. Dan tinggalkan dan tanggalkan dan jauhkan semua amalan-amalan tersebut supaya dia tidak menapak dalam kehidupan kita lalu diwarisi oleh keturunan dan zuriat kita biar cara kita hidup jelas Islam sebagaimana kita huraikan semalam inna dina inda Allahi Islam cara hidup yang diradai oleh Allah Subhanahu Wa Taala hanyalah Islam maka itu asas itu adalah perkara yang menjadi keutamaan perkara yang menjadi penekanan kita semua. Kemudian kata Syekh lagi, baik kamu ada hawa nafsu. Hawa nafsu itu dia umpama budak kecil, tak ada akal. Apakah kamu yang dewasa ini yang telah dibekalkan dengan wahyu dan petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam dan nasihat para ulama, nasihat orang soleh. Kamu nak ikut telunjuk hawa nafsu. Tetapi apakah kita nak ikut kita katakan anak-anak ataupun kita katakan kita nak ikut budak kecil saya tak akan ikut anak-anak kecil saya saya tak akan ikut dia kerana mengikuti anak-anak kecil menunjukkan kebodohan saya ya pada perkara-perkara yang bersifat tidak bertentangan tak ada masalah tapi pada perkara-perkara yang besar yang menentukan masa depan saya maka ini satu masalah besar sebab itu hawa nafsu biar kita kontrol dia, bukan dia kontrol kita. Itu hakikat hawa nafsu. Kemudian kita bercakap tentang syaitan. Tentang syaitan musuh lama kita. Syaitan ialah musuh yang abadi kita. Semenjak daripada keturunan nenek moyang kita. Bukan semenjak daripada Adam AS. Syaitan telah meracuni telah mencuba membunuh ibu ayah kita. Bagaimana kita tenang dengan syaitan? Sedangkan syaitan ini satu musuh yang nyata. Allah Ta'ala berfirman ketika mana menceritakan tentang permusuhan syaitan ini kepada kita. Dengan firmannya, Ya Bani Adam Akuzu, yang mana Allah Ta'ala berfirman, menyebut, Alam ahad ilaikum ya Bani Adam, Allah ta'budu syaitan innahu lakum aduwwum mubin bukankah aku telah memberi ingatan kepada kamu jangan kamu menyembah syaitan dia musuh kamu yang nyata walaqad adalla jibillan kathira sesungguhnya syaitan itu telah menyesatkan dah ramai manusia tuan-tuan takkanlah kita tidak mahu mempelajari kesilapan orang silam. kesalahan orang dulu tuan-tuan sekalian yang kita katakan terus ikut syaitan. Dan syaitan terus menjadi suatu malapetaka kehidupannya. Kenapa ikut syaitan? Maka perhatikan bisikan yang ada dalam telinga kita dan jiwa kita. Syaitankah atau malaikat? Kalau syaitan, maka jauhi dia. Kalau malaikat, maka sambutlah dia dengan kesungguhan, dengan keazaman, dengan cita-cita yang kuat. Tapi kalau syaitan maka berlindunglah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Berlindung kepada Allah Subhanahu Wa Taala, moga Allah selamatkan kita daripada perbuatan daripada godaan syaitan. Tetapi syaitan umpama syaitan ini ia makhluk yang memang kita tak boleh nak nafikan dia atau tak boleh nak halang dia mutlak. Tetapi kita boleh berbohong kepada Allah. Kita boleh berbohong kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Berdoa sungguh-sungguh supaya Allah pelihara kita daripada gangguan syaitan. Sebab itu dalam hadis-hadis Nabi begitu banyak doa-doa dalam menghadapi gangguan-gangguan syaitan. Yang kita akan kongsi nanti dalam huraian-huraian yang akan datang. Kemudian kata Syekh lagi. Taqwa jadikan senjatamu. Tauhid kamu kepada Allah. Muraqabah kamu kepada Allah. Warak kamu walaupun bersendirian. Dan doa kepada Allah biarlah dia menjadi tentera kita. Bila mana kita memiliki semuanya ini, maka akan kalahlah tentera syaitan. Ini yang disebut oleh Allah. Fa'in hisballah humul ghalibun. Maka kelompok tentera Allah lah yang akan mencapai kemenangan. Bila mana kita kumpulkan semua, kita kumpulkan takwa kita, tauhid kita, muraqabah kita, warak kita, sungguh-sungguh kita dan berdoa kepada Allah, ini lima tentera yang kita gunakan untuk melawan tentera syaitan nescaya insya-Allah Allah beri kemenangan kepada kita. Mudah-mudahan memberi manfaat kepada kita. Mungkin setengah tempat ada lain yang sangkut-sangkut. Maka itu juga sebagai ujian kita. Mudah-mudahan kita terus istiqamah. Walaupun yang sangkut-sangkut tadi, kita tetap mendapat pahala penuh dalam bentuk ilmu insya-Allah taala. Yang penting niat kita, yang penting kesungguhan kita ada. Mudah-mudahan Allah tak nak memudahkan urusan agama kita Dan kehidupan kita Kehidupan anak-anak kita, keturunan kita Wallahu'an bisawab Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh